Mana patin ni kan duri? Patin ni kan. Mana patin berbunyi bang? Mana ada ikan duri? Bukan ikan duri lah, maksudnya macam ikan apa nama? Patin bunyi je? Ikan belukang lah bang. Mana ada belukang kat sungai bang? Ya ke? Nampak video tadi? Ini kalau kena duri tu. Patin mana ada duri bang? Ya. Baung, sorry. Baung mungkin. Baung. Ya. Bukan patin, baung. Itu dia. Haha. Juara. Ni apa cakap ya? Wah, cing ya? Besar lah. Tapi lah abang punya peralat ya. Dia punya bengkuk tu. Beli. Kamera. Ha? Kamera dia. Saya tengah rekod video dia tadi. Darah. Nak angkat dia ke? Amat kita punya eksplorasi kita pada malam ini. Okay. Mancing. Okay. Alright gang, jumpa lagi.